one thing.
4! Blue! Thick.
5. Red. 20. 4. Interception. Incomplete.
Four. Six. 20. Five. Five. Blue. Hut. Touchback. Set. 40. Five. 20. Five. 40. Four. Incomplete. Set. 40. Four. Complete. Set. 40. 4. 30. 5. 40. 4. Blue. Hut. Set.
35, 24, putt. Incomplete. Set, 30, putt. No good. Incomplete.
4. Hut. Blue. Hut. Set. Red. Hut. Incomplete.
30. 4. Set.
incomplete. Set. 30. Six. Incomplete. Set. Board. Four. Board. Four.
20. 4. Hut. 40. 4. 30. 5. Red. Hut. It's good. Incomplete.
4, 30, 6, 4, 6, 4, incomplete. It's good.
fumble. Four. Hut.
4
green. Set.
34. What? Set. 5. Put.
36.
It's good. Four.
34 25 24. Put. Incomplete. Set. 4 6. Hut. 34. Hut. It's good. Complete. Set. 24. Red. Set. 26.
44, 24. Incomplete. Set. 35, 44. Green. Incomplete. Set. Blue. 44. 34. Incomplete. Set. 44, 24, 5. Incomplete. Incomplete. Set. 46, 24. Hut. Incomplete. Set. Put. Set. 30. Put. Complete. Set. Put. Incomplete. Set. 4. Hut. Set. 26. Red. 24. Hut. Set.
36. Red. Four.
45. Blue. 36. Green. 45. 24. Four, six,
Incomplete. Offside. Set. Board.